Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, kelas matematik tingkatan 1. Untuk hari ini kita masuk bab yang baru, iaitu bab 7, ketaksamaan linear. Standard pembelajaran pada hari ini ialah 7.1.1, membanding nilai nombor, memerihal ketaksamaan dan seterusnya menerbitkan ketaksamaan algebra. Okay, untuk tajuk hari ini, kamu rujuk buku teks muka surat 150. Okey, di sini ada nota dan penerangan ringkas. Okay, dalam kehidupan harian, kita selalu membuat perbandingan antara dua kuantiti yang tidak sama nilai. Okey, so tajuk hari ini adalah khas untuk membincangkan dua kuantiti yang tidak sama nilai. Okey, kita membandingkan dari segi bilangan, harga, suhu, saiz, tinggi, jisim dan sebagainya. So, antara aspek-aspek yang kita bandingkanlah. Okey, contoh di sini ada dua gambar rajah. Itu gambar rajah yang pertama, ada dua telefon bimbit. Telefon bimbit jenama A berharga RM1,400, manakala telefon bimbit jenama B berharga RM1,600. So, kita dah boleh buat perbandingan dah kat sini antara telefon A dengan telefon B sebab tak sama. Tak sama dari segi apa? Dari segi harga dan semestinya lah mesti dari segi jenama. Walaupun rupa bentuk sama tapi bila harga berlainan mesti jenama pun berbeza. Begitu juga dengan rajah yang kedua. Itu rajah timbangan dua kuantiti barang. Kuantiti yang lebih berat, kalau kamu lihat yang lebih berat yang ke bawah sedikit ni iaitu ada dua bongkah atau ada dua blok, iaitu satu blok X gram. X gram ni maksudnya apa? Maksudnya kita tak tahu berapa gram. X tu pun boleh ubah kan, yang kita dah belajar tajuk yang lepas-lepas. Okay, X tu pun boleh ubah bermakna tak tahu berapa gram. X gram ni dicampur dengan satu blok atau bongkah yang beratnya kita tahu 50 gram. So, kedua-dua bongkah ni berat dia lebih besar atau lebih berat daripada bongkah yang satu lagi ni. Yang satu saja bongkah walaupun nampak bongkahnya besar tetapi beratnya 80 gram. Lebih ringan berbanding kedua-dua bongkah yang sebelah kiri ni iaitu X dan juga 50 gram. So, secara perbandingan untuk kedua-dua rajah tadi, kita mendapati bahawa kita lihat rajah yang melibatkan telefon bimbit atau telefon pintar. Okay, harga telefon pintar A, sekiranya kita nak banding A dengan B, so harga telefon pintar A adalah kurang atau lebih? So kita lihat rajah, telefon A 1,400, telefon B 1,600. So kita nak bandingkan A dengan B, so harga telefon pintar A adalah kurang daripada jenama B. Itu kalau kita nak bandingkan A dengan B. Kalau kita nak bandingkan B dengan A pula, ayat kamu akan bertukarlah. Harga telefon pintar B adalah lebih daripada jenama A. So, ikut situasi kita nak banding apa kepada apa. Okay. So, kita lihat pula situasi kedua, iaitu rajah yang kedua, jisim. So, jisim X tambah 50 gram. Kita kena tulislah X tambah 50 gram. Kita tak boleh tulis 50 gram saja. Sebab untuk yang penimbang yang sebelah kiri ni, dia ada dua bongkah. Satu bongkah X, satu bongkah 50. So, kedua-dua tu kena tambah. So, jisim. Jisim tu maksudnya berat lah. X tambah 50 gram adalah, so kita nak bandingkan yang belah kiri dengan belah kanan. So, belah kiri ke bawah bermakna adalah lebih besar ataupun lebih berat daripada 80 gram. Begitu juga sebaliknya, jika kita nak banding 80 gram kepada X tambah 50, so ayat kamu akan jadi lebih kecil atau lebih ringan. Macam itulah. So, ikut situasi apa yang kita nak banding. Okay, so kena tengok situasi. Jadi, hubungan antara dua kuantiti, okay, hubungan antara dua kuantiti, mesti dua lah nak banding, dia tak ada satu. Nak banding mesti ada dua benda. So, hubungan antara dua kuantiti yang tidak sama nilai, ni penting kan, yang tidak sama nilai. Seperti rajah ni lah, kedua-duanya tidak sama nilai. Seperti ini dikenali sebagai ketaksamaan. So, ingatlah dua kuantiti tidak sama nilai, ini kata kunci dia yang saya bolang kotak. Dua kuantiti, hubungan dua kuantiti tidak sama nilai dikenali sebagai ketaksamaan. Okay, ini yang kita akan belajar untuk tajuk bab 7 lah. Okey, kita teruskan dengan tajuk yang berikutnya, membanding nilai nombor.
Okey, so kalau untuk membanding nilai nombor, kalau nak lebih mudah kita boleh guna kaedah garis nombor. Macam dekat bawah ni ada gambar aja garis nombor. Tapi sebenarnya tak ada garis nombor pun kamu boleh bandingkan. Okey. So kamu perhatikan kedudukan pasangan nombor negatif 2. Okey, kat sini negatif 2 dan 3. Okey, dan 3. Okey, pada garis nombor. So negatif 2 terletak. Okey, bila di garis nombor kita boleh nampak belah kiri atau kanan. Ha, nah. So, kalau kamu lihat negatif 2 terletak di sebelah kiri. Okey, sebelah kiri 3. So, apa saja nombor yang letak di sebelah kiri akan sentiasa lebih kurang daripada 3. So, maka negatif 2 kurang daripada 3. Maksudnya negatif 2 lebih kecil lah daripada 3. So, simbol. So, untuk tajuk ni kita akan guna simbol. Simbol macam ni. Okey, saya rasa kamu dah belajar sekolah rendah lah. Simbol macam ni. Okey. So, kalau kamu tak ingat, kamu boleh letak kaki kat depan nampak huruf K. So bermakna kurang. So simbol kurang digunakan, simbol macam ni, okey, yang bentuk macam ni digunakan untuk mewakili. Kalau dalam perkataan kita akan tulis sebagai kurang daripada. So ayat kamu akan jadi negatif 2 kurang daripada 3 ditulis sebagai. So apabila kita guna simbol, kita akan tulis negatif 2 di depan atau di sebelah kiri, diikuti dengan simbol kurang daripada sebelah kanan akan jadi nombor 3. So itu kalau kita bandingkan negatif 2 dengan 3. Okey, kalau kita nak bandingkan 3 dengan negatif 2 pula, so terbaliklah. So 3 akan duduk di sebelah kiri. So apabila 3, 3 duduk di sebelah kanan. So apa saja nombor yang duduk di sebelah kanan akan jadi lebih besar. So simbol kamu akan kalih ke sinilah. Nah, so akan lebih besar daripada 2. So kita lihat nombor apa yang kita nak bandingkan. Yang duduk kiri akan jadi kurang daripada, yang duduk kanan akan jadi lebih besar daripada. Okey, senang saja kalau kita nak bandingkan nombor, rujuk kepada garis nombor. Kalau kamu tak rujuk garis nombor pun sebenarnya boleh nak banding. Contoh, kalau kita tak rujuk garis nombor, tak ada gambar raja garis nombor. So negatif 2. Nak bandingkan negatif 2 dan 3. Okey, dan 3 kan. So apa jawapan kamu? So negatif 2 nombor negatif, 3 nombor positif yang kita belajar masa tingkatan 1 bab 1. Nah, nombor nisbah. So sentiasa kena ingat nombor negatif adalah apa sahaja nombor negatif, nilai dia berapa pun akan sentiasa lebih kurang daripada nombor positif. So boleh tahu dah jawapan kamu. Negatif 2 ni negatif dan 3. So bermakna negatif 2 kurang daripada 3. Senang saja sebab satu nombor negatif, satu nombor positif. So dah boleh tahu dah. Tetapi kalau dua-dua nombor negatif, itu yang menjadi masalah yang kamu kena lebih lebih berfikir apakah jawapan yang kamu nak tulis. Okey, kita teruskan lagi untuk membandingkan dua lagi nombor. Okey, perhatikan kedudukan pasangan nombor negatif 7 dan negatif 2. Okey, negatif 7 dan satu lagi negatif 2 pada garis nombor. Negatif 2. So, sekarang kita nak bandingkan negatif 2. So, negatif 2 terletak di sebelah kanan. Okey, di sebelah kanan negatif 7. Maka, negatif 2 lebih besar. Kerana dia duduk di sebelah kanan. Okey. Simbol, okey, penggunaan simbol untuk lebih besar ialah simbol yang macam ni. Okey, so kalau kita letak kaki kat depan ni, dia nampak huruf B kan? So, besar. Okey, so lebih besar daripada negatif 7. Jadi, negatif 2 lebih besar daripada negatif 7 ditulis seperti inilah. Negatif 2, simbol lebih besar daripada negatif 7. Okey, so kalau kamu lihat kat sini, dua-dua nombor negatif. So, bila dua-dua nombor negatif, inilah pentingnya kita lihat kiri atau kanan. Dan kena ingat juga nombor negatif, semakin besar nombor itu sebenarnya nilainya semakin kecil. So kamu nampak di sini. Negatif 7, negatif 8, pi lagi ke kiri dia jadi negatif 9, negatif 10, negatif 11 dan seterusnya. Semakin ke kanan, nombor tu semakin besar. Negatif 2, negatif 1, lepas negatif 1 dia akan jadi sifar. Lepas sifar dia akan jadi nombor positif. So untuk nombor negatif, kamu kena set kepala otak kamu semakin besar nombor yang kita nampak. Tetapi sebenarnya nilai dia adalah kecil. Kerana apa? Kerana nombor itu nombor negatif. So tolong jangan silap konsep. Nombor positif kita dah tahu dah. Senang nak faham nombor negatif ni. Okey. So jadi kedua-dua contoh tadi, negatif 2 kurang daripada 3. Cara nak baca macam ni lah nah. Sebut nombor depan dulu, negatif 2. Okey, sebut simbol tu apa dia? Kurang daripada 3. Dan negatif 2 kurang daripada negatif 7 dinamakan ketaksamaan. So kalau tadi yang contoh awal yang guna rajah tu, kita tinggal kita lihat rajah. So kita sebutlah apa yang ada di dalam rajah. Tetapi kalau tak ada rajah, hanya melibatkan nombor-nombor, so kita guna simbol. Okey, simbol
ketaksamaan. Dan dalam rajah tadi pun kita boleh guna simbol ketaksamaan juga. Cuma awal contoh tadi kita nak tunjuk situasi harian. Okey, jadi apa yang kita dah belajar awal tadi? Okey, berkaitan dengan simbol. So untuk tajuk ni kamu kena ingatlah penggunaan simbol. Okey, di sebelah kanan ni ada ruangan tip. Okey, simbol. Okey, yang terbuka ni. Nah, maksudnya lebih besar daripada. Dan simbol yang kedua yang tertutup, kurang daripada. So kalau tak ingat, kamu buat simbol, kamu letak kaki. Okey, nampak huruf B, besar. Okey, kamu buat simbol, tutup macam ni. Dan kamu buat kaki juga akan nampak K, kurang. Besar dan kurang. Ha, senang saja nak ingat. Okey, so contoh. Isikan tempat kosong dengan simbol lebih besar daripada atau kurang daripada supaya menjadi pernyataan yang benar. Seterusnya, tulis ketaksamaan. Okey, tulis ketaksamaan ni maksudnya kena guna perkataan lah. Iaitu lebih besar daripada atau kurang daripada. Bagi setiap pernyataan dengan menggunakan, okey, yang inilah kita guna perkataan. Lebih besar daripada atau kurang daripada. So, kamu lihat ada dua contoh saja, A dan contoh B. Okey, contoh A, nombor pecahan iaitu negatif 5 per 6 dan 4. Senang saja, tak payah fikir banyak sebab nombor negatif dengan positif kan. So, nombor negatif, tak kira lah nombor negatif pecahan ke, integer ke, perpuluhan ke, tetap akan lebih, akan kurang daripada nombor positif. So, di sini nombor negatif di hadapan atau di sebelah kiri. So, simbol apa kita nak letak dalam? Mestilah simbol kurang daripada 4. So, jawapan tulis kat bawah. Ini soalan. Kita tulis kat bawah lah. Okey, kurang jawapan daripada kat bawah ni. Nanti 5 per 6 kurang daripada 4. So, untuk dalam bentuk ketaksamaan, kita tulis ayat. So, negatif 5 per 6. Okey, tulis perkataan kurang. Kena guna perkataan yang sama lah. Jangan tulis kecil. Kecil tak boleh lah sebab ini maksud dia kurang. Walaupun sebenarnya kecil tu sama maksud dengan kurang. Tapi untuk matematik, simbol ni merujuk kepada kurang daripada. So, kena guna perkataan yang betul. So, kurang daripada 4. Ini maksud kita tulis ketaksamaan. Okay. Okay, so, soalan ni ada dua lah. Kamu kena guna simbol, satu lagi guna perkataan. Okay, yang B pula, contoh B. 4 dan, 4 ni sebenarnya ada kuasa 2. So, kamu letak kuasa 2 kat sini lah. So, 4 kuasa 2 dan juga 9. So, macam mana kita nak banding 4 kuasa 2 dengan 9? So, kamu kena carilah nilai 4 kuasa 2 ni. So, 4 kuasa 2 adalah berapa? Apa maksud 4 kuasa 2? So, 4 kuasa 2 tu maksud dia 4 didarab dengan diri dia sendiri. Tajuk bab apa? Rujuk balik buku nota kamu, buku teks. Itu bab nombor, bab 3. So, 4 kuasa 2 bermakna 16. 4 darab 4, 16. So, 16 dan 9. Kita nak banding 16 dan 9. So, mestilah 16 dan 9. Jawapan dia ialah lebih besar daripada. So, kat sini ada kuasa 2 lah. So, jawapan kamu yang bawah akan jadi 4 kuasa 2. Lebih besar. Okay. Lebih besar daripada 9. So, apabila nombor tu tak direct, maksudnya kena cari nilai lain, kamu kena carilah nilai tu sama ada kamu cari di kertas conteng atau kamu guna kalkulator untuk dapat jawapan. Contoh 4 kuasa 2. Kamu tak boleh dapat jawapan terus. Kamu kena cari dulu nilai 4 kuasa 2. Mungkin soalan kamu nanti ada punca kuasa 2. Mungkin ada soalan kamu nanti nombor kuasa 3. So, kena cari nilai dulu. Baru kamu boleh banding dengan nombor yang satu lagi. So, macam mana kamu nak cari nilai? Kamu boleh tekan kalkulator. Kamu boleh conteng. Kamu boleh kira di kertas conteng. So, kena buat pengiraan. Walaupun soalan ni hanya guna simbol, sebenarnya dia adalah soalan yang berbentuk pengiraan juga. Apabila nombor tu tak direct dapat jawapan. Contoh macam soalan B ni lah. Kamu kena buat pengiraan untuk mencari nilai 4 kuasa 2. Okey, kita teruskan lagi sedikit lagi untuk kelas hari ini. Okey, memerihal ketaksamaan dan menerbitkan ketaksamaan algebra. Memerihal tu maksudnya kita tulis dia punya penyataan lah macam tadi lah. Kita nak tulis jawapan dia lebih besar daripada atau kurang daripada. Itu maksud memerihal. Okey. Serunya kita mewujudkan atau menerbitkan ketaksamaan algebra. Maksudnya kita menggunakan penggunaan simbol lah. Itu saja sebenarnya. Okey.
So apa yang dikatakan algebra tu? Algebra tu adalah kita menggunakan pemboleh ubah. Okey, kita menggunakan pemboleh ubah. Okey, seterusnya kita lihat penerangan dulu. Perhatikan garis nombor di bawah. Okey, so garis nombor yang ini dia hanya ada dua saja. Dua nombor. Okey, yang kita nak bandingkan. 4, kalau kamu lihat 4 dengan x. So 4 kiri, x kanan. So garis nombor ini membandingkan 4 dengan suatu nombor lain yang tidak diketahui, iaitu x lah. Kenapa kita tak ketahui? Sebab dia wakili dengan pemboleh ubah x. So kita tak tahu nilai dia berapa. So kita boleh memerihalkan hubungan antara 4 dengan x dalam ketaksamaan sebagai jika kita nak bandingkan x duduk depan, x sebelah kanan kan? X tu adalah nombor, dalam garis nombor ni kita lihat rajah dia duduk kanan. So apabila dia duduk kanan, nilai dia adalah lebih besar daripada 4. So kalau dalam bentuk ketaksamaan algebra, inilah kita tulis x lebih besar daripada 4. So kalau kita nak bandingkan 4 dengan x, so dia akan jadi 4 kurang daripada x. Itu cara kita nak banding. So kita lihat rajah, kita lihat yang mana duduk kiri, yang mana duduk kanan. Tak perlu fikir x tu nilai dia berapa. Kamu lihat kiri kanan sahaja. Nah, okey, kita lihat contoh. Dalam garis nombor di bawah, perihalkan hubungan antara x dengan 8. Okey, x dengan 8 dalam ketaksamaan dengan menggunakan kurang. So dia nyatakan kamu kena guna kurang daripada. Seterusnya kamu terbitkan ketaksamaan algebra. Okey, bagi hubungan itu. So apabila kurang daripada, bermakna nombor yang sebelah kiri kena duduk di hadapan lah sebab kurang daripada. So kalau kamu lihat dekat raja garis nombor ni, antara x dengan 8 yang mana duduk sebelah kiri. Okey, so cara kamu nak tulis jawapan, x duduk depan lah sebab kita nak bandingkan dengan, kita nak guna perkataan kurang daripada. So x kurang daripada 8. Okey, sebab dah dinyatakan dalam penyataan kena guna perkataan kurang daripada. So apabila kurang daripada, bermakna x di hadapan lah sebab x duduk kiri, kurang daripada 8. Okey, ini satu jawapan menggunakan perkataan kurang daripada. Seterusnya terbit ketaksamaan, bermakna kita guna simbol. So x simbol kurang daripada, okey, kurang daripada 8. Ini maksud soalan ni. Sama macam tadi saja, cuma sekarang dia menggunakan garis nombor. Okey, so kamu kena guna, bila guna garis nombor, kamu kena lihat kedudukan kiri ataupun kanan. Okey, so kita dah selesai kelas untuk hari ini. So saya nak kamu buat latih diri 7.1A buku teks muka surat 151. Okey, so saya nak kamu buka sekarang buku teks muka surat 151. Kalau kamu lihat latih diri 1.1A. So soalan contoh yang saya tunjuk dalam slide mudah saja nah. Kamu boleh terus banding, tapi untuk soalan kamu lihat soalan ada yang kamu kena cari nilai baru kamu dapat jawapan. Contoh A, untuk soalan 1A, okey senang. Nombor negatif dengan sifar. So perhati betul-betul, negatif dengan sifar. Kalau di garis nombor duduk yang mana duduk kiri, yang mana duduk kanan. Okey. So nombor B, nombor B pecahan 1/7 nak dibandingkan dengan 1/4. So 1/7 nak dibandingkan dengan 1/4, mana boleh? Sebab penyebut dia tak sama. So kamu kena samakan penyebut. So ingat balik tajuk tingkatan 1 bab 1, macam mana nak samakan penyebut pecahan? Itu salah satu cara. So kamu kena buat pengiraan lah di kertas conteng. Okey, di kertas conteng baru kamu dapat jawapan. Bila penyebut sama baru boleh banding. Satu cara. Satu kaedah lagi, kamu tukar pecahan itu jadi perpuluhan. So kamu boleh tekan kalkulator. Boleh dua cara. Okey, sama juga dengan soalan C. Soalan C, dua-dua perpuluhan. So perhati betul-betul perpuluhan, titik tu macam mana. Okey. Seterusnya, soalan D tu ada punca kuasa 2. Soalan C, soalan E, unit tak sama. CM dengan MM. Tak boleh banding juga. Kena samakan unit. Nak samakan unit, tukar jadi unit yang lebih kecil. Bermakna 10 cm, kamu tukar jadi mm. So kena ingat baliklah penukaran unit. Cm nak jadi mm, buat operasi darab atau bahagi. So kamu kena samakan unit dahulu, baru dapat jawapan. Begitu juga dengan soalan F, unit tak sama gram dengan kg. So kena tukar kg jadi gram dahulu, baru kamu boleh dapat jawapan. Kamu tak boleh terus dapat jawapan sebab unit tak sama. So kena ingat, apabila kita nak bandingkan dua kuantiti yang berbeza, kena sama unit. Contoh macam tadilah, gram dengan kg, kena samakan unit, kena jadi gram.
So tukar kg jadi gram, buat operasi darab dengan 1000. So saya dah bagi tips dah dekat kamu macam mana nak jawab soalan 7.1A. So soalan 7.1A bukan terus dapat jawapan lah. Ada beberapa soalan. Kebanyakan soalan dalam tu kamu kena buat pengiraan. Pengiraan kamu tu kamu buat di kertas conteng ataupun tekan kalkulator. Kalau kau tekan kalkulator dia tak nampak. Kamu kena tulis juga. So kena guna kertas conteng. Okey. So untuk soalan yang berikutnya, latih diri 7.1B. Okey, yang ni mudah saja. Muka surat 152. Okey, yang ni sama dengan contoh yang terakhir tadi lah. Dia bagi garis nombor, dia bagi garis nombor ada dua. Dua nombor, satu nombor ada nilai, satu nombor ada ialah pemboleh ubah. So baca soalan, bulatkan kata-kata kunci dalam tu. Soalan tu nak kamu tulis dalam bentuk apa? Kurang daripada atau lebih besar daripada. So baca soalan dan gariskan maklumat penting baru dapat jawapan. Okey, sama seperti contoh terakhir tadi. Okey, so selamat belajar dan kita jumpa lagi untuk kelas yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.